Nah, ini di bagian bawahnya. Nah, di sebelah sana itu juga kendaraan. Nah, ini juga sebagian di papan tanda yang menunjukkan bahawa arah jalan. Sebenarnya saya nak pergi ke Zaratul Bait Hotel di depan sana, tetapi di sini ada ditunjukkan jalan. Satu sana di sebelah kiri, kalau belok ke sebelah kiri ialah Al Aziyah Huna. Yang ini Osman bin Affan. Itu. Dan yang sebelah sini ialah Omar bin Al-Khattab. Ini, iaitu sebelah kanan itu menuju ke Jeddah dan Madinah. Ini keadaan dia di jalan yang saya nyatakan tadi, berdekatan dengan Yasmin Al-Majh Hotel. Ini dia. Dan saya meneruskan perjalanan ke hadapan. Itu. Sekarang saya berada di hadapan Zaratul Bait Hotel, iaitu berdekatan dengan kawasan bulatan, lebih kurang dekat sini. Jam menunjukkan pukul 8.45 pagi. Ini di bahagian bawah jambatan di mana banyak burung merpati di bawah ni. Dan kalau nak beli makanan, boleh beli dan tabur di sini. Ini kawasan bawah jambatan. Ini merupakan kawasan yang sibuk sekali. Di sebelah sana itu juga kenderaan bertali arus. Dan ini bangunan, boleh dikatakan bangunan pencakar langit yang ada di berdekatan dengan Hotel Zaratul Bait. Di depan ini merupakan satu lagi kenderaan yang banyak taksi-taksi di sini. Ini dia yang menggunakan jalan ini. Begitu sibuk sekali kawasan ini. Ini dia, kalau tengok kawasan pemandangan di Bandar Mekah Al-Mukarramah. Ini juga sebahagian daripada jalan yang saya sebutkan tadi. Bangunan begitu tinggi di bahagian bawah jambatan. Sibuk. Sangat sibuk sekali. Ini di bahagian bawah jambatan. Dan sana itu pula bangunan yang begitu tinggi. Oleh kerana kawasan ini sibuk sekali, ini ada polis sedang mengawal kawasan ini kerana keadaan begitu sibuk. Ini kenderaan polis di Arab Saudi. Pakaian dia pun tengok merupakan pakaian seragam yang begitu ditentukan oleh pemerintah Arab Saudi. Ini lori yang panjang ini bukan lori minyak. Yang panjang ini adalah merupakan lori air. Ya, bekalan air dihantar ke hotel-hotel menggunakan lori seperti ini. Dia telah pun bergerak. Biasanya akan dihantar ke hotel dan disalurkan ke tangki. Ini lori ini sedang memandu dan untuk mencari parking yang betul sebelum membuat saluran air ke hotel berkenaan.
ini proses untuk memasukkan ke dalam pipe daripada lori berkenaan. Ini proses ini sedang dibuat untuk memasukkan air bagi bekalan Zadal Bait Hotel. Itu dia. Tengok satu lori tangki yang besar dipam dan masuk ke hotel ini. Ini kita tengok bagaimana proses memasukkan air ke hotel berkenaan. Nampak saluran telah pun dibuka. Dan proses mengepam air dilakukan sekarang. Itu dia. Jadi ini tidak sama dengan seperti di negara kita. Di sini air dibawa menggunakan lori ya. Jadi setiap hari air akan dipam ke hotel ini bekas untuk mendapat bekalan yang cukup bagi hotel ini. Inilah sistem yang digunakan di sini, yaitu mengepam air daripada lori ke dalam tangki hotel.